disampaikan. Saudara, berikut paparan utama malam ini. Pengeluaran khas KWSP boleh dibuat menerusi portal mulai Jumaat ini. ASEAN di landasan tepat atasi pandemik COVID-19. Pengeluaran simpanan KWSP boleh dibuat menerusi portal pengeluaran khas dan boleh diakses melalui aplikasi mudah alih iAccount bermula 1 April. Kenyataan KWSP menyebut permohonan pengeluaran dibuat kepada ahli di bawah umur 55 tahun bermula 1 hingga 30 April ini dan pembayaran dibuat melalui 20 April. Pembayaran dilakukan dalam satu bayaran sahaja dan dikreditkan ke dalam akaun bank simpanan atau semasa ahli. Akaun bersama atau akaun yang didaftarkan di bawah nama syarikat tidak dibenarkan. Semakan status permohonan boleh dibuat bermula 9 April melalui portal yang sama. KWSP menjelaskan ahlinya yang ingin mengeluarkan simpanan digalakkan menyemak baki simpanan KWSP. Jumlah maksimum yang boleh dikeluarkan ialah RM10,000 dan minimum RM50. Maklumat lanjut boleh melayari laman web KWSP atau talian yang tertera. Malaysia mengulangi kebimbangan terhadap konflik Ukraine-Rusia dan menggesa semua pihak yang terlibat supaya segera meredakan permusuhan. Menteri Kanan Pertahanan Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein menegaskan Malaysia juga akan terus menyokong segala usaha demi kepentingan mengekalkan keamanan dan keselamatan serantau dan antarabangsa. Gesaan sama turut diajukan kepada Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB untuk melunaskan tanggungjawab utamanya mengekalkan keamanan dan keselamatan antarabangsa. Due to the complexity and sensitivity of the issue, through established international laws and conventions, we must increase efforts to build, maintain and enhance mutual trust and confidence, just purely to maintain peace, security and stability in the seas. Beliau berkata demikian dalam ucap tama bagi Forum Putrajaya 2022 pada Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia DSA di Ibu Negara. Mengulas mengenai isu Laut China Selatan, Dato' Sri Hishamuddin berkata kedudukan Malaysia berhubung perkara itu adalah jelas dan konsisten. Mesyuarat Menteri Pertahanan ASEAN ADMM dan ADMM Plus merupakan platform penting bagi Menteri Pertahanan di rantau ini untuk melibatkan diri dan membincangkan isu-isu kepentingan bersama. Baik, sementara itu, ASEAN kini berada di landasan yang tepat dalam menangani pandemik COVID-19. Meskipun berdepan masalah kekurangan vaksin, logistik serta keengganan orang ramai untuk divaksin. Dato' Sri Hishamuddin berkata, lebih 65% daripada populasi negara anggota telah mencapai tahap imuniti terhadap COVID-19. I am pleased that we in ASEAN have been working hand in hand, sharing best practices, and now even coming to mutual understanding to arrange various travel bubbles and travel lanes as vaccination improves over time. Indeed, each country has made our national vaccination rollouts our highest priority. Despite vaccine shortages, logistical and public's reluctance to be vaccinated, almost 90% of the high-risk population in ASEAN has been vaccinated with at least one dose of vaccination. In most ASEAN countries,
More than 65% of the population has achieved a level of immunity to COVID-19. Jelasnya, negara anggota ASEAN telah bekerjasama berkongsi amalan terbaik dan kini mencapai persefahaman bersama untuk mengurus pelbagai gelembung pelancongan dan laluan perjalanan apabila kadar vaksinasi bertambah baik dari semasa ke semasa. Malaysia dan Qatar bersetuju untuk mengiktiraf sijil vaksinasi COVID-19 secara timbal balas. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata langkah berkenaan akan memudahkan perjalanan rakyat kedua-dua negara seiring pembukaan sempadan. Kita bersetuju untuk saling mengiktiraf sijil vaksinasi Malaysia dan Qatar ini. Dan kita juga bersetuju untuk mengintegrasikan aplikasi MySejahtera dan juga Teras. Persetujuan itu dicapai ketika Dato' Sri Ismail Sabri mengadakan kunjungan hormat ke atas Amir Qatar Sheikh Tamim Hamad Al Thani pada hari terakhir lawatan rasminya. Malaysia juga merakamkan penghargaan kepada Qatar yang telah memberi kemudahan vaksinasi percuma kepada lebih 4,500 rakyat Malaysia yang bermastautin di Qatar. Malah negara turut memberi kemudahan sama kepada rakyat Qatar di Malaysia. Baik, terdahulu Perdana Menteri diberi sambutan rasmi di Amiri Diwan Qatar. Beliau yang kini dalam lawatan rasmi ke Doha tiba pada pukul 11 pagi waktu tempatan disambut Amir Qatar Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Sebaik tiba, Perdana Menteri bersama Sheikh Tamim menuju ke perbarisan kawalan kehormat dan kemudian lagu kebangsaan kedua-dua negara dimainkan. Dato' Sri Ismail Sabri bersama Sheikh Tamim kemudiannya memeriksa barisan kawalan kehormat di Parisi Pengawal Istiadat Amiri. Amiri Diwan merupakan Dewan Pemerintahan Negara Qatar. Ini merupakan lawatan pertama Dato' Sri Ismail Sabri ke Qatar selepas dilantik sebagai Perdana Menteri. Selepas upacara sambutan itu, kedua-dua pemimpin menuju ke Balai Mengadap yang turut disertai delegasi Malaysia. Sebaik saja selesai majlis sambutan rasmi, Perdana Menteri bersama Amir Qatar serta delegasi yang lain diraikan pada majlis makan tengah hari. Pembukaan sempadan Malaysia-Thailand yang menghubungkan Wang Kelian, Wang Prachan bermula Jumaat ini hanya kepada pengembara pelancongan dari Thailand sahaja. Manakala pengembara dari Malaysia dibenarkan ke Thailand menerusi pintu sempadan di Bukit Kayu Hitam, Kedah. Exco Perlis Ruzaini Rais berkata, bagi pengembara yang memasuki Wang Kelian Wang Prachan, kebenaran memasuki negara hanya untuk tempoh 5 hari. Aktiviti berulang-alik secara harian atau kerap masih tidak dibenarkan. Untuk rakyat Malaysia yang nak ke Thailand dan daripada rakyat Thailand nak ke Malaysia ni, saya tengok SOP itu memang ketat lah. Memang ketat. Contohnya untuk warga negara Thailand yang akan masuk ke Malaysia, mereka perlu daftar dalam MySejahtera. Saya rasa banyaklah maklumat-maklumat yang perlu diisi dan perlu dipatuhi oleh pihak rakyat Thailand untuk masuk ke Malaysia, dan saya rasa SOP yang terdapat dalam MySejahtera pun adalah satu SOP yang cukup ketat jugalah untuk rakyat Thailand untuk masuk ke Malaysia. Beliau meninjau pintu sempadan Malaysia-Thailand di ICQS Wang Kelian. Persediaan pembukaan sempadan Malaysia turut menyaksikan pasukan gerakan UMNO PGA telah diatur gerak untuk membuat pemantauan rapi di kawasan berhampiran pintu masuk negara. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani, tumpuan diberikan kepada kawasan utara Semenanjung, pantai timur Semenanjung serta di Sabah dan Sarawak. Program bakal dilancarkan di Kota Baru Kelantan dan Kedah oleh PGA sebagai kesiapsiagaan menangani apa juga perkara yang timbul susulan pembukaan sempadan. Jadi pihak PDRM seperti mana juga agensi-agensi yang lain, kita juga telah membuat persediaan khususnya di kawasan sempadan kita, iaitu di utara, di selatan, di utara
Semenanjung bersama dengan negara jiran, begitu juga dengan di Sabah Sarawak, di mana kita punya elemen-elemen pasukan gerakan am kita telah pun menggerakkan untuk membuat pemantauan yang ditingkatkan. Beliau ditemui selepas majlis pelancaran buku jenayah cyber di Malaysia bertempat di Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia dan Pameran Keselamatan Kebangsaan 2022. Peranan masyarakat amat dituntut tatkala negara memasuki fasa peralihan ke arah endemik COVID-19 bermula 1 April ini. Namun sejauh manakah tahap kesedaran masyarakat berkenaan perkara ini? Kita ikuti laporan wartawan Kayal Vili Manian. Bagi untuk perayaan ataupun majlis perkahwinan ke apa-apa perayaan, mesti kena ada hadkanlah, masih lagi hadkanlah, tak boleh lagi bagi macam openlah untuk masih lagi tak boleh terbuka lah, mesti kena hadkan. SOP tu masih kena ikut jugalah. Kita kena ambil vaksin, kita kena ikutlah. Kalau saranan kerajaan suruh ambil booster, kita kena ambil booster. Sebab one of the solution, macam dia orang pun nak resolve masalah ni, so like booster tu one of the macam mana dia orang punya cara untuk kita nak improve kita punya immune. Sebenarnya bila berada dalam endemik, perhatian ataupun tumpuan kita perlu lebih peka tau. Sebagai contoh nanti, solat berjemaah sudah pun dibenarkan rapat kan. Jadi untuk itu, saya rasa macam pakai mask kan, memastikan tahap kebersihan dan sebagainya kan, perlu dititik beratkan lah. Kena matikan lah untuk memastikan, untuk menjaga perjarakan dekat mana jua. Contoh macam kalau kita meniaga macam ni pun kena ada ikut dia punya prosedur lah. Apa semua yang untuk kerajaan bagi tahu lah. Kita akan meeting kita punya SOP jugalah. Macam customer datang tu, kita penjarakan akan ada juga. Tempat duduk pun kita akan arrange satu meter macam tu jugalah. So itu untuk kebaikan customer dan untuk kami jugalah. Menurut Fellow Kanan Akademi Nusantara Azmi Hassan, masyarakat berpengalaman dan berjaya hidup dengan penyakit-penyakit endemik lain sebelum ini dan ia boleh dijadikan iktibar dalam mendepani endemik COVID-19. Jadi jadikan iktibar kepada kita bahawa kita berjaya hidup dengan ancaman denggi. Mengapa pula kita tidak boleh hidup dengan ancaman virus COVID-19 ini? Tapi pokoknya adalah kita memahaminya, cara untuk mengurangkan risiko dan yang paling penting adalah disiplin diri sendiri. Seiring keperluan negara dan masyarakat, fasa peralihan ke endemik COVID-19 sangat penting dan memerlukan kerjasama dan peranan semua pihak. Jadi sama juga dengan fasa peralihan endemik virus COVID-19 ini. Ianya baru, sebab itu banyak penerangan strategi diberikan oleh kerajaan supaya rakyat dapat mengikutinya. Jadi isunya sama juga, iaitu jika digalakkan memakai pelitup muka di kawasan tertutup, lakukan penjarakan sosial walaupun beberapa negara lain tidak mengamalkannya, kita kena faham kenapa kita masih mengamalkannya. Fasa peralihan ke endemik ini adalah strategi keluar untuk membolehkan keluarga Malaysia kembali semula kepada kehidupan yang hampir normal selepas hampir 2 tahun berperang dengan COVID-19. Namun, harap rakyat Malaysia tidak alpa, sebaliknya terus menjaga SOP dalam usaha melawan COVID-19 yang belum berakhir. Kayal Vili Manian, Berita RTM. Menerusi slogan Uzbekistan Baharu, negara Asia Tengah itu menjanjikan iklim pelaburan kondusif bagi komuniti perniagaan global. Ke arah itu, beberapa isu perlu ditangani secara holistik termasuk aspek makroekonomi, dasar kewangan dan integrasi pasaran. Timbalan Ketua Pengarah Agensi Pembangunan Strategik Uzbekistan, Rustam Khon Azizov, menegaskan kerjasama serantau dengan negara jiran Asia Tengah menjadi kunci utama liberasi perdagangan khususnya dari aspek koridor logistik.
We do understand that the to be kind of the main hub for investors, we have to have the market. We have to have the market. We have to have all logistical systems, corridors in place, and to be as agile as possible. So the overwhelming kind of aim is, again, as has been reiterated by the president himself, is that the reforms will continue, and the directions set is very clear in terms of deregulation, liberalization, and integration. Rustam Khan ditemui RTM pada Forum Pelaburan Antarabangsa Tashkent, Uzbekistan, rakan dagang kedua terbesar Malaysia bagi rantau Asia Tengah dengan nilai dagangan mencecah $53.7 bilion tahun lalu. Kutipan zakat fitrah di Pulau Pinang disasar meningkat setengah juta ringgit berbanding tahun lalu, iaitu sebanyak 6.02 juta ringgit. Sasaran itu mampu dicapai dengan kadar di seluruh negeri ditetapkan pada RM7, RM13 dan RM20 bagi tahun ini. Wartawan Hanisma Ismail ada perinciannya. Ketua Pegawai Eksekutif Zakat Pulau Pinang, Amran Hazali berkata, seramai 234 karyah dilantik Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang, Main PP, dengan 1,709 amil ditauliahkan di seluruh negeri bagi tahun ini. Kutipan zakat fitrah pada tahun ini iaitu sebanyak 6.5 juta. Dapat kita capai dengan penggembelingan tenaga amil-amil zakat fitrah seluruh negeri Pulau Pinang yang kita lantik. Jadi saya suka menasihatkan kepada semua umat Islam di negeri Pulau Pinang supaya dapat menunaikan zakat fitrah mereka secepat mungkin ataupun seawal mungkin bagi mengelakkan kesesakan di masjid-masjid, ataupun boleh terus bayar melalui secara atas talian di platform-platform yang kita sediakan, insyaAllah. Kadar wajib RM7 dikekalkan bagi meringankan beban umat Islam yang kurang berkemampuan untuk menunaikan kewajipan zakat. Berbanding tahun lalu, terdapat kenaikan kadar zakat fitrah dari RM12 ke RM13 dan dari RM16 ke RM20. Yang dipertua Main PP, Dato' Insinyur Ahmad Zakiuddin Abdul Rahman memaklumkan penetapan kadar dibuat berdasarkan harga beras mengikut grade dan jenis yang dimakan oleh majoriti umat Islam di negeri ini. Kadarnya ialah RM7 bagi kumpulan majoriti yang memakan beras jenis super special tempatan 5%. Nombor dua, ringgit Malaysia RM13 bagi kumpulan yang memakan beras wangi, beras pulut atau yang setara dengannya. Tiganya RM20, RM20 bagi kumpulan yang makan jenis berkualiti tinggi. Selain itu, kesedaran orang ramai untuk menggunakan kemudahan pembayaran zakat fitrah menerusi platform digital dan aplikasi dalam talian akan terus dipergiat. Dengan tiga kadar zakat fitrah yang ditetapkan, RM7, RM13 atau RM20, umat Islam di Pulau Pinang boleh membayar secara terus kepada amil yang dilantik atau menggunakan kemudahan platform pembayaran dalam talian yang disediakan. Hanisma Ismail, Berita RTM. Hala serta kerjasama ekonomi antara Malaysia dan Emiria Arab Bersatu UAE diperkukuh menerusi lawatan rasmi 3 hari Perdana Menteri bermula hari ini hingga 31 Mac, memberikan jenama yang lebih baik kepada Malaysia antara objektifnya. Ikuti laporan Ahmad Ashraf Abdul Rahman di Dubai, UAE. Ini merupakan lawatan rasmi pertama Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ke UAE setelah dilantik menjadi Perdana Menteri pada 21 Ogos tahun lepas. Lawatan ke UAE ini diharap dapat mempertingkatkan dan juga memperkukuhkan hubungan dua hala yang terjalin dalam menangani COVID-19 itu sendiri serta pemulihan kesan pasca pandemik itu sendiri.
sekaligus meningkatkan kerjasama antara kedua negara dalam peringkat melibatkan pemimpin tertinggi. Malah Duta Besar Malaysia ke UAE Tariq Sofian berkata, walaupun COVID-19 berlaku, namun perdagangan melibatkan dua negara mencatatkan pertumbuhan yang positif. Walaupun dunia bergelut dengan COVID-19, tapi usaha-usaha untuk memperkembangkan hubungan dua hala Malaysia dan UAE adalah pada landasan yang baik. Terutamanya dengan penyertaan Malaysia dalam Expo 2020, di mana pada tahun lepas nilai dagangan Malaysia meningkat hampir dua angka dan nilai perdagangan merekodkan sebanyak $5.4 bilion Amerika Syarikat. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena lawatan Perdana Menteri di Dubai, UAE. Semasa di Dubai, Perdana Menteri akan melawat Pavilion Malaysia yang berada di Expo 2020 Dubai ini bagi bertemu dengan komuniti perniagaan, di samping menyaksikan memorandum persefahaman melibatkan syarikat Malaysia dan juga syarikat asing. Jelas beliau, Expo 2020 Dubai ini telah menarik sebanyak 152 negara untuk terlibat sama dalam bahagian ini. Kita dapat mengenengahkan teknologi dan idea baru, inovasi yang bukan sahaja boleh digunapakai oleh rakyat oleh Malaysia, tapi juga kepada potensi rakan dagangan Malaysia ataupun negara-negara yang boleh melihat kelebihan Malaysia untuk dimanfaatkan untuk dunia dalam menangani cabaran masa kini. Dengan tumpuan Pavilion Malaysia bagi mencapai karbon bersih sifar dalam mencapai matlamat pembangunan mampan termasuk juga tenaga pembaharuan, ini membolehkan Malaysia menunjukkan teknologi inovatif dan juga penyelesaian inklusif kepada Malaysia dan juga kepada dunia yang lain. Dalam pada itu, Malaysia dan juga UAE dilihat boleh bekerjasama dalam bidang pendidikan dan juga pengajian tinggi. Berikutan kedua-dua negara mahu menjadi hub pendidikan. Perdana Menteri juga akan mengadakan pertemuan dengan keluarga Malaysia yang besar di sini, sebanyak 6,000 orang profesional yang bekerja di UAE, bagi mendengar idea dan juga memberi aspirasi negara kepada mereka. Dari Dubai, UAE, Ahmad Ashraf Abdul Rahman, Berita RTM. Saya tercari-cari tempat letak kereta. Puas cari tak jumpa-jumpa. Saya tengok jam. Alamak, dah lambat. Barang bini tak beli lagi. Lepas tu, cantik. Ada kosong. Saya keluar, saya kunci pintu, terus masuk pasaraya. Saya pergi rak cari sardin, santan, buah. Yang lain tak sempat, lalu saya keluar. Buka pintu kereta, pasang tali pinggang keledar, betulkan cermin belakang, baru nak start enjin. Sekali nampak abang. Saya buka pintu, alamak. Macam itulah cerita saya. Saya minta maaf ya. Sekarang awak dengar cerita saya pula. Tadi saya pun dari dalam. Lepas tu saya dapat mesej mak saya tenat. Saya pun nak cepat. Saya tak boleh masuk kereta. Macam mana saya nak masuk? Kereta awak halang pintu saya. Saya minta maaf sekali lagi ya. Kenapa perkara begini dah menyebabkan kami OKU tidak berupaya? Bersua kembali. Umat Islam sekitar Semenyih, Selangor bakal memiliki sebuah masjid serba lengkap yang dijadualkan siap hujung tahun depan. Projek pembinaan kompleks Masjid Bandar Tasik Kesuma bermula bulan lepas di tapak seluas 1.2 hektar. Menurut pengurusi Masjid Bandar Tasik Kesuma, Profesor Dr. Muhammad Najib Abdul Kadir, ruang utama masjid mampu memuatkan kira-kira 3,000 jemaah dalam satu-satu masa. Manakala keseluruhan kompleks masjid turut merangkumi Dewan Serbaguna, dua blok kediaman bilik jenazah dan ruang perniagaan. Bagi menyiapkan kompleks masjid mengikut jadual ditetapkan, dana tambahan RM4 juta diperlukan dan sumbangan orang ramai amat diperlukan. Sila layari laman sesawang www.masjidkesuma.com.my atau hubungi hotline 0386053673 untuk menderma. Alhamdulillah, target kami yang awalnya 20 juta dan apabila kita dah buat macam-macam ni, jadi dia meningkat sampai 30 juta dan hari ini kita sudah mencapai kutipan kita dalam
26 juta. Jadi kita ada baki sikit lagi, insya-Allah mudah-mudahan. Profesor Dr. Muhammad Najib ditemui media selepas majlis penghargaan kepada pewakaf bagi pembinaan kompleks Masjid Bandar Tasik Kesuma di Semenye. Sementara itu, Duta Masjid Said Nur Hisham Al-Idrus menyatakan rasa bangga dapat menyumbang untuk menjayakan pembinaan masjid tersebut. Saya dapat tumpang pahala. Nak bagi duit sendiri, bolehlah bagi tapi taklah banyak. Bila saya pergi kuliah ke masjid, ke surau ada makcik-makcik. Ah, ustaz, masjid itu kami nak menyumbang-menyumbang. Ada yang mesej, ada yang WhatsApp. Jadi kita bagilah nombor akaun direct dengan pihak pembinaan ini. Baik, berita perdana malam ini kita akan teruskan dengan perkembangan sukan. Kita terus bersama Syarul Islam. Silakan. Baik. Malaysia tuan rumah kejohanan berbasikal Trek Asia 2023. Bahang Piala Dunia 2022 semakin terasa. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Syarul Islam dalam edisi sukan malam ini. Malaysia akan menjadi tuan rumah kejohanan berbasikal Trek Asia ATC 2023 selepas memenangi bidaan tersebut pada mesyuarat jawatankuasa pengurusan Kesatuan Berbasikal Asia ACC di Dushanbe, Tajikistan baru-baru ini. Bagaimanapun, tarikh sebenar kejohanan yang akan diadakan di Velodrome Nasional di Nilai Negeri Sembilan itu masih belum diputuskan. Ini bakal menjadi kejohanan berbasikal trek antarabangsa pertama yang dianjurkan di Malaysia sejak negara dilanda pandemik COVID-19. Naib Presiden Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM, Dato' Amarjit Singh Gill berkata, kejohanan itu amat penting kerana ia menawarkan mata kelayakan buat pelumba ke Sukan Olimpik Paris 2024. As we know, the next year's Continental Championships will carry crucial qualifying points for Paris 2024, and event being held in Malaysia, our riders, especially Dato' Azizul Hasni Awang, Shah Firdaus and others, will have the home advantage. Tambah beliau, pihaknya akan memberikan yang terbaik dalam membantu atlet-atlet negara untuk menjejakkan kaki ke Paris pada 2024. Kali terakhir Malaysia menjadi tuan rumah ATC ialah pada 2018 di Velodrome Nasional. Pada edisi tersebut, Dato' Azizul Hasni meraih pingat perak dalam acara pecut lelaki dan gangsa dalam acara kirin lelaki. Tiga aksi persahabatan di Singapura beri impak positif buat Harimau Melaya menjelang kempen kelayakan Piala Asia 2023 Jun depan. Keyakinan itu disuarakan tonggak berpengalaman Safiq Rahim yang turut diberi peluang beraksi. Menurut perancang tengah berusia 35 tahun itu, tempoh kira-kira 2 minggu bersama skuad kebangsaan membolehkan barisan pemain lebih memahami apa kehendak ketua jurulatih Kim Pangon. Tiga friendly game di Singapura ni kita banyak pelajari benda-benda yang baru. Kita banyak improve dari segi kita punya cara permainan, national team punya cara permainan. So it's a good preparation untuk national team for qualifying Asia Cup. Dalam aksi persahabatan tiga negara di Singapura, Harimau Melaya berjaya meraih kemenangan 2-0 ke atas Filipina Rabu lalu sebelum tunduk 1-2 di tangan Singapura Sabtu lalu. Anak buah Pangon menamatkan aksi persahabatan di Singapura dengan kemenangan apabila dilaporkan menewaskan pasukan klub Albirex Niigata 3-0 dalam satu pertemuan tertutup semalam. Malaysia akan menjadi tuan rumah kempen kelayakan Piala Asia 2023 bagi kumpulan E dan akan menentang Bahrain, Turkmenistan dan Bangladesh di Kuala Lumpur. Hala tuju bekas-bekas pelumba basikal kebangsaan kelahiran Terengganu yang telah lama berehat daripada pentas profesional kini mendapat nafas baharu untuk kembali beraksi secara kompetitif. Ini selepas mereka mula menjadi tonggak utama Terengganu Riders Club TRC yang beraksi cemerlang ketika perlumbaan Tua Gateh di Terenong yang berakhir minggu lalu.
TRC yang telah ditubuhkan sejak tahun 2020 kini menanggih pengalaman bekas-bekas pelumba profesional negara untuk mengibar cabaran mereka seperti Ahmad Falani Ali, Muhammad Sofi Mat Senan dan Yusrizal Yusof. Menurut pengurus pasukan Ahmad Nasir Muhammad, selain memberi fokus terhadap penyertaan di dalam dan luar negara, pasukan ini juga sedang merangka modul program pembangunan sepenuh masa bagi atlet-atlet muda yang tidak mendapat tempat dalam kem kebangsaan mahupun negeri. Jadi dengan bakat-bakat yang ada ni, kita sebagai TRC memberi dia satu platform untuk tunjuk balik dia punya bakat dan bersaing dengan pasukan-pasukan lain. Pada siri perlumbaan Tua Gatih di Terengganu baru-baru ini, TRC membuat kejutan apabila dinobatkan pasukan terbaik keseluruhan Terengganu selain berada di tempat ketiga keseluruhan. Baik, Jumaat lepas kami paparkan cerita perisai Halimunan. Malam ini pula pasal rumah Halimunan. Dan kira pasti ramai yang inginkan rumah seperti ini. Saksikan. Baik, ini dia di London. Sebuah rumah dipanggil rumah Halimunan kerana memiliki dinding cermin gergasi yang akan memantulkan cahaya. Sekaligus menyebabkan rumah tersebut seperti tidak kelihatan. Orang ramai yang lalu-lalang tidak dapat melihat ke dalam rumah yang direka arkitek bernama Alex Howe In. Namun penghuninya dapat melihat keadaan di luar dengan baik. Masih di London, seorang lelaki ditahan polis kerana menyimpan 500 buah basikal curi. Dan lelaki berusia 55 tahun itu ditahan selepas jiran-jirannya mengadu diganggu tikus yang bersarang dalam timbunan basikal berkenaan. Polis kini dalam proses mengenal pasti pemilik sebenar kesemua basikal. Baik, ini pula klip video memaparkan seekor tikus berenang di dalam sepaket minyak masak yang menarik tumpuan ramai. Sebenarnya tikus itu terperangkap dan dilihat cuba mencari jalan keluar. Rata-rata pengguna media sosial meluahkan rasa geli. Berita Perdana 29 Mac berakhir di sini. Jangan lupa untuk ikuti program Inklusif selepas ini. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam keluarga Malaysia.